guys, welcome to my channel Rajin. Sekarang saya akan melakukan bebe dengan adik saya. Tapi bebe saya guna Wonder Router. Tapi sih, jom kita lawan. Tapi sih, guys. Sila subscribe. Ni saya. Oh, sorry. Kau pusing. Jom. Lain tak mana. Nanti nanti si Kiki. Kiki beli si kau. Kedua panjang. Jom lah. Jom lah. Tunggu guys. 3, 2, 1, ayo. Okay. Saya dapat 1 maka dia dapat 0. Jom. Tidak, saya suka tombol. Nak cakap. Masa tu tak nak cakap. Tak, saya tak elok. Dah lama tak cakap. Hari ni bukan macam biasa baca. Jom. Ini nak tonton. 3, 2, 1, ayo. Saya video dia. Okay, bye. Subscribe.